Dalam pada itu, Festival Filem Eko Kuala Lumpur Antarabangsa KLEFF ke-8 bakal berlangsung Oktober ini. Berobjektif menangani isu kritikal berkaitan alam sekitar menerusi tayangan filem, ia akan menyaksikan penyertaan lebih 150 filem dari seluruh dunia. Pengarah Festival Fadli Bakhtiar berkata inisiatif itu merupakan usaha untuk mewujudkan negara yang penduduknya prihatin terhadap aspek ekologi dengan mengamalkan gaya hidup lestari. Ia disifatkan lebih mencabar apabila alam sekitar bukan subjek yang paling menarik bagi kebanyakan orang. KLEFF berhasrat untuk meneruskan usahanya dalam memperkenalkan filem berkaitan alam sekitar dan mengangkatnya sebagai festival paling berprestij di rantau Asia Tenggara bagi pengeluar filem antarabangsa dan Malaysia. Sejak 7 tahun lepas, festival itu telah mendapat perhatian lebih 71,000 orang menerusi tayangan filem di lokasi-lokasi terpilih seluruh semenanjung.